Siang we tol gin sih bodi tu. Nama mana tu? Cai na, alga alga. Ingat tu pas yang normal, bater bater. Alga, alga tu. Kamu dah iman dah malu nak tu mana? Emang zaman lu nanti sama. Yang lalu lagi macam, yang lalu ya ada ni orang macam. Inna nanti ada. Siapa sih malam ini? Kamu Dan YouTube mah.
मेरे कलर हालेर एडिटिङ गरेर हाल्छु ए उबिर Lasu, lasu. Boleh